Assalamualaikum dan hai anda bersama saya Ismail dan mari kita lihat apakah berita menarik sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Berita hari ini dimulakan dengan penjualan PlayStation Classic untuk pasaran tempatan. Konsol ini hadir bersama sejumlah 20 permainan nostalgia terbina yang mana ia dijana menggunakan chip MediaTek MT8167A, sokongan GPU PowerVR GE8300, memori 1GB RAM, selain storan dalaman terbina 16GB. PlayStation Classic akan mula ditawarkan ke Malaysia bermula hari ini pada harga RM429. Samsung Malaysia telah membawa masuk sebuah lagi telefon pintar berspesifikasi kelas asas untuk pasaran tempatan di bawah siri J, iaitu Samsung Galaxy J4 Core. Ia hadir dengan skrin 6 inci TFT, dijana dengan chip 4 teras 1.4GHz, memori 1GB RAM dan storan dalaman 16GB. Ia turut tampil dengan kamera belakang 8MP, kamera hadapan 5MP dan bateri berkapasiti 3300mAh. Menariknya mengenai peranti ini, ia turut hadir dengan sistem operasi Android 8.1 Oreo Go Edition yang menawarkan sejumlah aplikasi yang diautomatikan untuk penggunaan peranti berspesifikasi rendah. Telefon pintar ini boleh didapati pada harga RM499. Seterusnya, syarikat penyiaran NHK di Jepun kini telah memulakan penyiaran kandungan televisyen kepada umum bukan sahaja pada resolusi 4K tetapi juga 8K. Walau bagaimanapun, pengguna memerlukan sebuah kotak khusus yang dihubungkan ke kaca televisyen serta panel berasaskan 8K bagi menerima siaran berkenaan. Ini sekaligus akan mendorong pelbagai pengeluar televisyen untuk menghebatkan lagi promosi televisyen 8K mereka menjelang Sukan Olimpik 2020 tidak lama lagi. Peringatan buat semua peranti pengguna iPhone 6 dan terkini, anda mempunyai sehingga hujung tahun ini sekiranya berminat untuk membuat pertukaran bateri pada harga diskaun bermula RM129. Pertukaran ini boleh dibuat di semua pengedar rasmi Apple sebelum harga dinaikkan kembali ke harga asal yang melangkaui RM300 bermula 2019 kelak. Tawaran ini berikutan dengan permohonan maaf Apple yang telah memperlahankan peranti disebabkan isu prestasi bateri yang telah melanda bermula hujung tahun lepas. Berita hari ini diakhiri dengan hasrat kerajaan yang menyiasakan untuk menamatkan siaran secara analog dan beralih kepada siaran digital sepenuhnya bermula pada tahun hadapan. Ia sekaligus membuka ruangan untuk gelombang berkaitan dibuka dan digunakan oleh syarikat telekomunikasi. Ini adalah lanjutan daripada gangguan perkhidmatan siaran TV digital sejak beberapa minggu lepas di beberapa buah negeri berikutan masalah isu komersial antara TM dan MyTV. Ia kini telah kembali beroperasi seperti biasa selepas sesi perbincangan diadakan oleh kedua-dua pihak termasuk pihak SKMM. Jadi sekian sahaja daripada saya, Ismail, untuk rangkuman ringkas sepanjang tempoh 24 jam lepas. Kita jumpa lagi untuk video seterusnya.